Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa kabar semua pelajar? Semoga semuanya sehat walafiat dan kembali lagi ke channel Bedah Coding Sains Komputer. Baiklah, hari ini kita masuk ke standar kandungan 1.4 struktur kawalan. Ya, fokus video ini kita coba rungkai ya jenis-jenis struktur kawalan. Oke, kita lihat dulu buku teksnya. Oke, perhatikan. Struktur kawalan terbagi kepada 3 jenis ya, yaitu kawalan urutan, kawalan pilihan, kawalan ulangan. Dalam kawalan pilihan, kita akan belajar tentang if, else, if, switch case. Oke. Dalam kawalan ulangan pula, kita akan coba belajar for, while, do while. Oke. Apabila kita bercerita tentang struktur kawalan ini, dia ada 3 jenis. Maka kita akan pecahkan video ini dalam beberapa siri, sebab kalau mau dibincangkan semua dalam satu video kepanjangan. Oke, seterusnya untuk struktur kawalan urutan ataupun nama lainnya jujukan, ini boleh dilihat daripada siri yang sebelumnya ya. Dan hari ini untuk video ini kita akan fokus kepada struktur kawalan pilihan. Kita akan bincangkan tentang if, dan kita lihat juga switch case, bagaimana konsep dan perilaku kedua-dua ungkapan ini ya. Di dalam struktur kawalan pilihan kita ada 4 jenis. Yang pertama if, yang kedua if else, if, habis itu switch case. Mari kita bedah satu persatu. Oke, semua pelajar perhatikan, buka buku teks Sains Komputer halaman 77. Ini adalah contoh if ya. Oke, saya mau bagi paham kamu tengok nih ya. Kita lihat dulu sinteks if, syarat boolean boolean ya. Lepas itu dia buka kurungan, arahan yang dibenarkan. Oke, dan tutup kurungan. Oke, kita lihat codingnya. Bagaimana itu mau baca dia. If maksudnya jika. Adakah umur lebih besar daripada 20? Oke, adakah umur lebih besar daripada 20? Ini dia tanya nih, umur lebih besar dari 20. Katakanlah umur itu saya bagi 50. Nah, 50. Jadi kita uji. 50 adakah lebih besar daripada 20? Betul atau tidak? Betul. Memang 50 lebih besar daripada 20. Makanya apabila ungkapan ini betul, maka dia akan buat apa yang di dalam kurungan ini. Di dalam kurungan ini. Di dalam blok dia. Ini blok dia. Oke, ini adalah blok dia. Jadi dia akan laksanakan. Apa yang dia laksanakan? Cetakkan, yaitu lihat Anda layak mengundi. Nah, oke. Katakanlah saya masukkan umur itu saya masukkan 10. Apa jadi dengan contoh ini? 10. Adakah 10 lebih besar daripada 20? Nah, salah kan? Jadi apa dia buat? Dia tidak akan laksanakan apa yang berada di dalam blok dia. Dia akan keluar. Oke? Ini untuk if ya. Oleh itu, lihat dia punya carta alir ya, carta alir daripada sinteks ini. Oke. Mula, adakah syarat benar? Ini kan? Ini. Adakah umur lebih besar dari 10? Ini syaratnya if. Bila ada if, dia ada dimension ini. Kalau benar dia akan pernyataan. Jika benar, dia akan laksanakan pernyataan ini. Siapa pernyataan ini? Pernyataan ini adalah sistem print /n Anda layak mengundi. Oke, jika benar. Jika salah di sini, kamu simpan salah, dia tidak akan laksanakan ini, dia terus keluar. Oke, sama kan penceritaannya? Ya. Oke, baiklah. If sudah,
Sekarang kita akan masuk ke if else ya. If else nih konsepnya if dan else. Ini dia punya ungkapan. Ini pernyataan satu. Jadi di sini ada pernyataan dua. Jadi macam mana perlakuan dia nih? Apabila, ingat ya, pelajar perhatikan ini serius. Apabila ungkapan ini betul, maka dia akan buat pernyataan yang ini pertama. Lepas itu else dibuatkah? Tidak sudah ya, dia tidak akan buat sudah pernyataan else. Oke, apabila ungkapan if ini betul, dia akan buat apa yang berada di dalam badan if ini. Tapi else tidak sudah dibuat. Tetapi apabila ungkapan if ini salah, maka dia tidak akan buat ungkapan pernyataan di dalam dia punya blok. Tidak. Oke, dia terus ke else. Dia akan buat ungkapan yang kedua. Nah, begitu konsep dia ya. Oke, kita bagi contoh. Lihat contoh 24 dalam buku teks. Kita lihat contoh 24. Dalam contoh 24 nih, lihat ya. Saya sudah blokkan awal-awal. Apabila kita dapat program seperti ini, kita kena buat blok dahulu. Oke, kita akan coba buat blok yang paling dalam, yaitu if, ini pembuka kurungan, penutup kurungan. Maksudnya ini adalah blok dia. Oke, lepas itu else pula dibuka dan ditutup. Dan ini adalah blok dia. Dan yang ini adalah siapa? Mari kita bedah codingnya. Seperti biasa, yang ini adalah variable. Oke, untuk lebih lanjut kamu tengok siri-siri sebelum ini ya. Bagaimana ini? Oke, lepas itu kita turun bawah. Ini adalah public static void. Ini kamu hafal dan wajib ada dalam mana-mana program ya. Oke, lepas itu nah, bila ini integer umur. Integer umur ini maksudnya kita buat rem. Ini adalah satu pengisytiharan untuk umur. Jadi kita daftar dulu. Umur menerima nilai 25. Lepas itu diuji. Oke. If adakah umur, nah begini cakapnya. If umur berapa? 25. Adakah 25 lebih besar daripada 20? Betul ke salah? Betul, sebab memang 25 lebih besar daripada 20. Apabila betul ungkapan ini, maka buat pernyataan yang berada di dalam blok dia. Siapa yang berada dalam blok dia? Tengok nih. Oke, ini pernyataan dia. Satu ungkapan, satu pernyataan. Dia ada blok. Oke, ada blok. Jadi dia akan buat system.out.print apa? Nah, lihat dia punya pembuka kata, penutup kata. Jadi di output adalah Anda layak mengundi. Oke, jadi di output Anda layak mengundi. Dan else ini dia terus keluar program. Oke, seterusnya kawalan pilihan if, else, if. Macam mana pula nih? Oke, kita lihat dulu. If syarat. Apabila syarat ini betul, dia akan buat pernyataan satu. Tetapi adakah dia buat else if nih? Ini dan else nih? Tidak. Dia terus keluar. Itu perlakuan dia ya. Oke. Ini kalau if di atas ini betul, maka ini dan ini dia tidak akan buat, terus dia keluar program. Itu. Katakanlah if ini salah, dia kemana? Dia tidak akan buat blok ini ya. Ini adalah blok untuk if ini. Jadi apabila ini salah, dia akan cari pilihan lain, yaitu else if ini yang kedua. Oke, bloknya mana? Ini dan
ini. Jadi apabila else if ini salah juga, dia kemana? Dia akan ke sini. Oke, if else ini. Oke, dia akan buat di yang ketiga, else if ini. Apabila ini betul, dia kemana? Dia laksanakan apa yang ada di dalam blok untuk else if ini. Dan dia terus keluar. Dia tidak akan buat lagi else ini. Oke? Oke, kita ulang balik ya. Apabila katakanlah if ini salah, oke, maka dia akan buat else if ini. Apabila katakan yang ini adalah betul, oke, betul, maka dia kemana? Dia akan buat penyataan 2 ya. Adakah else if ini dibuat? Dia tidak akan buat, dan ini pun dia tidak akan buat. Dia terus keluar. Oke, diharap paham perlakuan dia ya. Ini pilihan. Oke, kita lihat cerita alir untuk lagi senang dilihat. Oke, ini mula. Jika adakah syarat 1 benar? Syarat 1 ini siapa? Ini, if ini ya. Oke. Kalau dia benar, maka dia akan buat pernyataan ini. Siapa pernyataan ini? Adalah penyata 1. Oke, penyata 1. Selepas dia buat, dia terus keluar. Dia tidak akan singgah-singgah lagi di sini. Dia terus keluar. Oke, sekarang itu situasi yang pertama. Situasi yang kedua, katakanlah if ini tidak benar, salah. Oke, yang ini salah. Dia kemana? Tidak, maksudnya salah itu tidak. Jadi dia akan coba ke else if kedua, yang ini. Oke, katakanlah ini benar. Maka apabila benar dia pergi iya kan, dia akan laksanakan kenyataan 2. Jadi lepas itu dia turun terus. Dia tidak akan singgah ke sini, dia tak akan singgah ke sini. Nah, begitu. Oke? Mari kita lihat contoh yang seterusnya untuk if else. Lihat contoh 25. Oke, dalam 25 lihat sini ya. Sebelum dapat saja problem seperti ini, apa yang kita kena buat yaitu blok dahulu. Nah, oke, kita blok yang paling dalam dulu. Ini pembuka ditutup. Nah, maksudnya inilah lebih kurang begini ya. Nah, ini begini. Oke. Macam inilah. Kita blok dulu supaya kita mengelakkan daripada kekeliruan berlaku. Oke, selepas blok yang ini, blok yang ini, dan ini siapa? 1, 2. 1, 2. Oke, setelah buat blok, seterusnya kita selusuri program ini seperti biasa dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Oke, public class, contoh 25. Buat public static main. Oke. Jumpa pengisytiharan. Apabila jumpa pengisytiharan mau buat apa? Mau buat rem. Oke, daftarkan dulu marka ke dalam rem. Oke, berapa marka diterima? Dia menerima nilai 73, maka masukkanlah ke dalam rem. Lepas itu dia jumpa string grade. Oke, dia jumpa grade. Lepas itu dia kemana? Marka diuji. Nah, diuji. If 73, adakah 73 lebih besar daripada 90? Apa? Betulkah salah? Salah. Maka apabila salah, dia tidak akan buat grade A. Dia akan terus ke else if yang seterusnya. Uji lagi. Adakah 73 lebih besar daripada 80? Salah. Maka dia akan turun lagi ke else if yang seterusnya. Diuji lagi. Adakah 73 lebih besar sama dengan 75? Tidak. Oke, masih salah. Dia akan turun lagi ke else yang seterusnya. Sekarang, adakah 73 lebih besar daripada 70? Adakah 73 lebih besar sama dengan 70? Masih salahkah atau betul? Oke, diuji lagi. Adakah marka 73 lebih besar sama dengan 70? Ya. Jawabannya sudah benar. Apabila sudah benar, apa yang dibuatnya? Lihat. Nah, dia akan dapat B+ dimasukkan ke dalam grade. Maka grade
bernilai B+. Jadi seterusnya apa? Adakah dia buat else if ini? Tidak, ini dia terus keluar. Nah, jadi dia sudah keluar daripada blok semua nih. Dia jumpa siapa? Dia jumpa si print. Si print ini adalah si output yang kita nampak di monitor. Apa yang di outputkan? Lihat dulu dia punya pembuka kurungan, penutup kata, dan kita lihat dulu pembuka kata, penutup kata. Maksudnya ini yang dia akan tulis di dalam output. Oke, marka sama dengan. Oke, bila di sini nampak ada campur. Campur ini maksudnya campur marka. Maksudnya apa yang berada di dalam ingatan. Jadi markanya berapa? 73. Dan lihat dan pembuka kata dan penutup kata. Dan ditulis dan grade ialah berapa grade? Lihat, tambah grade. Tambah grade maksudnya apa yang berlaku di dalam RAM. Ya, B+. Nah, jadi inilah outputnya. Oke, seterusnya kita pergi ke switch case. Oke, kita lihat dulu bagaimana konsepnya. Oke, switch nih, ini adalah ungkapan maksudnya pengujian diuji di sini. Kalaulah ujian ini betul, oke, kalaulah ujian ini betul, maka dia akan lihat nilai ujian ini dia mesti sama nilai dengan di dalam nih, nilai 1, nilai 2, nilai 3. Oke, dan di sini juga kita jumpa perkataan break. Maksudnya kalau ujian ini sama dengan nilai dalam case 1, nilai 1, maka dia akan buat pernyataan 1. Lepas itu dia break. Oke? Apabila dia break, dia tidak akan lihat sudah yang lain. Tidak. Oke? Nah, begitu. Oke. Kita lihat dulu cara alir. Untuk lebih jelas lah. Lepas itu kita akan bagi contoh supaya lagi jelas. Oke, sekarang kita mulai. Oke, ini diuji. Kalau ujian ini benar, maka dia akan laksanakan kumpulan pernyataan 1. Lepas itu dia turun bawah. Dia tak akan lihat lagi. Nah, dia lebih kurang sama dengan else if. Cuma di sini ada perkataan break. Oke. Nanti dalam program baru nampak lah. Ya, kita lihat dulu. Serta alir nih. Oke, kalau ini salah, dia akan ke sini, diuji. Kalau ini salah, dia akan ke bawah. Kalau ini betul, maka dia akan buat yang ini, pernyataan 3, dan terus keluar. Dia tak akan lihat lagi kumpulan pernyataan 4 nih. Tetapi kalau ujian ini salah, nah, akhirnya tidak ada pilihan lain, terpaksa dia buat kumpulan pernyataan 4. Oke, baiklah. Nah, jangan takut ya, panjang coding nih. Tapi sebenarnya panjang saja. Tapi kalau paham konsep, sekejap saja ini dapat output sudah. Oke, sekarang nih kita lihat, kita selusuri program nih. Seperti biasa, apabila nampak program nih, kamu blok dulu ya. Nah, macam mana? Apa itu blok? Nah, itu ada di Siri. Sebelum ini cerita tentang blok. Nah, kali ini saya tidak akan perincikan apa itu blok. Yang kamu tahu ialah blok ini adalah pembuka kurungan dan penutup kurungan. Nah, cari blok yang paling dalam, yang berdekatan. Nah, itulah pasangan dia. Jadi dalam buku teks ini saya sudah blokkannya. Kamu boleh juga blokkan sendiri. Jadi sekarang ini saya akan selusuri program ini dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Oke, seterusnya kita lihat. Nah, ini import java dot until scanner. Maksudnya dalam program ini ada input menggunakan keyboard. Oke. Lepas itu public class. Oke, seperti biasa ini wajib hafal. Nah, oke. Ini adalah pengisytiharannya. Maka apabila pengisytiharan kita akan buat rem.
Rem dia. Rem siapa? Hari. Hari menerima nilai 23. Oke, lepas itu tahun. Tahun menerima nilai berapa? 2016. Oke, turun lagi. Nah, ini adalah arahan untuk input menggunakan keyboard. Oke, ini dan yang di atas ada kaitan. Oke, lihat di sini sebelum ini saya sudah jelaskan ya. Saya tidak mau jelaskan di sini lagi. Oke, seterusnya apa yang terjadi nih? Nah, sistem out. Maksudnya lihat pembuka kata dan penutup kata. Ini dia kata simpan di output. Maka output akan menulis masukkan nomor antara 1 hingga 12. Oke. Lepas itu kemana dia? Nah, ini lihatnya input bulan. Oke. Bagaimana arahan cara input bulan? Menggunakan keyboard. Nampak? Input bulan sama dengan input dot titik next integer. Ini maksudnya dia mau minta input daripada keyboard untuk si bulan. Oke, sekarang saya mau masukkan berapa? Katakan saya mau masukkan 6. Saya inputkan, saya tekan di keyboard 6. Maka ini adalah integer bulan. Maka di dalam rem dia ada bulan. Oke, tadi saya masukkan 6. Jadi di dalam rem dia juga ada 6. Nah, begitu. Oke, lepas tuh, nah, lihat. Jumpa sudah si switch. Switch bulan. Bulan berapa? 6 kan? 6. Apabila 6, apa jadi? Dia turun bawah. Dia lihat case 6 kan nih? Enggak, 1. Ini maksudnya bukan case dia. Oke, 2 bukan. 3 bukan. 4 bukan. 5 bukan juga. Nah, 6 ini case dia. Maka apabila bulan itu 6, dia akan melihat case 6. Nah, betul kan? Apabila betul, dia akan lihat apa di dalam blok dia. Dia minta apa? Dia minta hari. Nampak ada campur tuh? Apa campur? Campur itu yang ini. Yang ada di dalam rem. Oke? Jadi, selepas itu apa? Print out ya. Jadi di output. Jadi dia terus keluar. Dia minta cetak hari. Hari berapa? 23. Maka di outputnya 23. Lepas itu, nah, pembuka kata, penutup kata. Apa? Sengkang Jun. Sengkang lagi. Lepas itu ada tambah tahun. Tambah tahun itu di mana? Nah, sini. 2016. Maka di outputnya 2016. Oke, lepas itu apa terjadi? Sudah selesai ini. Oke, dia turun bawah. Jumpa break. Oke, apabila dia jumpa break, maka dia akan meminta program ini berhenti. Berhenti daripada blok si switch yang besar nih. Blok ya, blok ini di mana dia punya? Ini dibuka dan ini diakhiri. Diakhiri di sini. Maka dia akan keluar daripada blok si switch ini. Itulah kuasa si break nih ya, kuasa si break. Dia akan keluar daripada blok si switch yang besar ini. Dia tidak akan buat sudah, dan dia tidak akan buat lagi yang di bawah nih. Terus patah arah. Begitu lebih kurang. Jadi program ini sangat panjang, tetapi sebenarnya sangat mudah. Oke, apabila kita sudah paham bagaimana perilaku si switch nih ya, oke, dia akan keluar. Jadi kalau ada pernyataan di sini, dia akan buatlah. Tapi dalam program ini tidak ada. Jadi habislah. Habis. Oke. Oke, diharap semua pelajar paham ya. Macam mana sifat-sifat if else, if, dan switch case. Kita sudah bincangkan. Diharap semua pelajar bergembira melihat program-program panjang. Namun sebenarnya dia mudah saja apabila kita sudah paham dia punya konsep. Nanti dalam video ini saya hanya memperkenalkan sahaja perilaku
struktur kawalan pilihan ini dengan beberapa contoh program. Nanti sesi akan datang saya akan bagi lagi program-program yang panjang tetapi mudah untuk dibaca dengan konsep-konsep dalam channel Bedah Coding. Ikuti terus channel ini, sebab channel ini dia banyak ceritanya tentang coding saja. Belum lagi pergi teori-teori, belum ya. Oke, kalau semua pelajar berpuas hati, nah coba tekan subscribe channel ini, jadikan sebagai album pilihan Anda, sebab channel ini akan dikembangkan dari masa ke semasa sehinggalah ke jenis-jenis program seterusnya. Oke, di dalam sains komputer kita belajar lebih kurang 5 jenis program, dan disinilah pusatnya untuk kita kembangkan bagaimana kita memahami semua program seperti Java, JavaScript, PHP, HTML. Jadi